Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kesempatan untuk kita bernapas di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan kita dan seluruh alam ini hanyalah bersifat sementara sahaja. Tidak kekal abadi, yang mana satu masa nanti manusia dan seluruh alam ini akan musnah dan binasa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga telah memerintahkan kepada kita hamba-hambanya, manusia di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala berupa sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam. Sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, adalah satu perintah yang istimewa untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima arahan ataupun perintah menunaikan sembahyang 5 waktu sehari semalam ini, tidaklah melalui wahyu daripada malaikat Jibril alaihissalam, tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu, seterusnya menerima perintah sembahyang 5 waktu sehari semalam. Yang sebelumnya, tuan-tuan, perintah sembahyang ini Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, iaitu sebanyak 50 waktu sehari semalam. Tapi oleh kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mendengar nasihat daripada Nabi Allah Musa alaihissalam, maka berulang aliklah Nabi kita junjungan yang mulia itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, memohon, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengurangkan sembahyang daripada 50 waktu itu kepada 5 waktu. Kerana seperti mana Nabi Musa alaihissalam berkata kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa umatmu wahai Rasulullah tidak akan mampu menunaikannya. Sedangkan umat Nabi Musa alaihissalam yang begitu hebat, begitu gagah perkasa pun tidak sanggup dan tidak mampu menunaikannya. Akhirnya alhamdulillah hingga ke hari ini kekallah perintah Allah Subhanahu wa taala itu kepada Nabi Muhammad dan umatnya untuk menunaikan sembahyang sehari semalam sebanyak 5 waktu sahaja. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, itu pun masih ramai lagi yang tak mampu mengerjakannya, dan oleh kerana dorongan sifat malas yang ada dalam diri manusia itu sendiri, terutama umat Islam itu, hingga mendorong untuk dia meninggalkan sembahyang dan melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "As-salatu amaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sembahyang itu tiang agama. Barang siapa yang mendirikannya, sesungguhnya dia telah mendirikan agamanya. Dan barang siapa yang meninggalkannya, sesungguhnya dia telah merubuhkan agamanya. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, kalau direnung hadis ini, difikir hadis ini, rupa-rupanya yang meruntuhkan agama kita ini, yang merubuhkan agama kita ini bukanlah musuh-musuh Islam, bukanlah di kalangan kafir dan Yahudi, tetapi adalah daripada diri umat Islam itu sendiri, kerana mereka meninggalkan sembahyang.
walaupun mereka memusuhi musuh-musuh Islam seperti orang kafir dan lain-lain lagi, tetapi sebenarnya diri mereka sendiri itulah yang meruntuhkan agama mereka. Ini sesuai seperti mana hadis yang saya bacakan tadi. Jadi tuan-tuan, sembahyang ini amat penting kepada kita. Sembahyang 5 waktu ini. Sebab itu Nabi Muhammad SAW pernah juga bersabda dalam hadis yang lain, kata Nabi, "Man tarakas salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Barang siapa yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, nyata ia telah kafir. Saya ulang lagi hadis ini. Kata Nabi, sabda Nabi, "Man tarakas salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Barang siapa meninggalkan sembahyang dengan sengaja, nyata ia telah kafir. Tetapi dalam menghuraikan hadis ini, dalam mentakwilkan hadis ini, ulama mazhab terdiri daripada Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali mengatakan, menghuraikan hadis ini, bahawa orang yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, sama ada ia malas atau tidak, maka jatuh kafir. Cuma mazhab Syafi'i saja, imam kita, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala mengatakan bahawa, mentafsirkan hadis ini, kata Imam Syafi'i, orang yang meninggalkan sembahyang kerana malas, tidaklah jatuh kafir, cuma berdosa besar. Tinggalkan sembahyang kerana malas tidak jatuh kafir, kata Imam Syafi'i, cuma berdosa besar. Tapi kalau ia telah mengiktikadkan dalam hatinya, dalam dirinya, bahawa sembahyang itu sudah tidak fardu lagi padanya, sembahyang itu sudah tidak wajib lagi padanya, maka barulah orang itu jatuh kafir. Tapi kalau ia meninggalkan sembahyang kerana malas, maka tidak jatuh kafir, kata Imam Syafi'i mazhab kita, tetapi berdosa besar. Kerana sembahyang itu termasuk dalam rukun Islam yang 5. Rukun Islam hanya 5. Yang pertama, mengucap 2 kalimat syahadah. Yang kedua, sembahyang 5 waktu sehari semalam. Jadi artinya orang yang meninggalkan sembahyang ini adalah orang yang tidak mengikuti rukun Islam yang 5. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, saya nak menceritakan 2 cerita tentang bagaimana keburukan orang yang meninggalkan sembahyang ini. Cerita pertama berlaku di zaman Nabi Muhammad SAW, iaitu pada satu ketika datang seorang budak dalam keadaan menangis berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW dan para sahabat. Maka kata Rasulullah, "Wahai budak, kenapa engkau menangis?" Kata budak itu, "Ya Rasulullah, aku menangis kerana ayahku telah meninggal dunia, tetapi tiada kain untuk mengkafankannya, dan tiada orang yang hendak memandikannya, yakni menguruskan jenazahnya." Maka kata Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar ketika itu, "Wahai Abu Bakar dan Umar, pergilah kamu lihat keadaan ayah budak tersebut." Sesampai sahaja Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar di tempat ayah bapa budak tersebut, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar terkejut. Kerana apa? Kerana melihat mayat itu, jenazah itu telah bertukar rupa menjadi babi yang hitam. Subhanallah. Lantas Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar berjumpa kembali Rasulullah SAW, yakni Nabi Muhammad SAW, menceritakan hal tersebut. Maka datanglah Nabi Muhammad SAW melihat keadaan jenazah dan mayat budak tersebut. Memang bila Nabi Muhammad SAW melihat, memang terjadi, telah bertukar rupa menjadi babi yang sangat hitam. Lantas Nabi Muhammad SAW bertanya kepada budak ini, yaitu anak kepada mayat itu, "Wahai budak," kata Nabi, "apakah yang telah dilakukan oleh ayahmu sehingga terjadi sedemikian?" Kata budak tersebut, "Wahai Rasulullah, ayahku sewaktu hidupnya dahulu tidak pernah mengerjakan sembahyang." Subhanallah. Maka lantas Nabi Muhammad SAW berdoa kepada Allah SWT, dan bertukarlah semula
jasad, yakni mayat bapa budak tersebut menjadi manusia biasa. Maka lantas diuruskan jenazahnya oleh para sahabat, kemudian dikebumikan. Maka begitulah seterusnya jenazah itu akan bertukar rupa semula menjadi babi hitam hingga ke hari kiamat. Cuma pada kita di akhir zaman ini kita jarang melihat ya keadaan tersebut, kerana Allah Subhanahu Wa Taala menutup aib orang-orang yang meninggalkan sembahyang itu. Itu cerita yang pertama. Cerita yang kedua berlaku di zaman Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam dalam satu pengembaraannya, pernah satu masa Nabi Isa alaihissalam datang ke satu kaum, yang mana kaum ini adalah kaum orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang soleh-soleh, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Melihat keadaan itu, Nabi Isa alaihissalam melihat keadaan kampung itu, merasa kagum dan heran kerana kampung itu sungguh cantik dan indah, aman damai, tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman hidup subur, binatang-binatang ternakan hidup dengan subur, banyak makanan-makanan, banyak buah-buahan, dan rakyatnya, penduduknya dalam keadaan aman damai, sempurna. Maka tidak heranlah, sesuai sekali dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran yang biasa kita dengar. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Lau anna ahlal qura amanu wa taqaw, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh." Jika penduduk-penduduk kampung itu atau penduduk-penduduk kaum itu benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah, niscaya kami, yakni Allah, akan turunkan berkat dari pintu langit dan bumi. Janji Allah dalam Al-Quran, sekiranya orang itu benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kemudian Nabi SAW pun meninggalkan kampung itu. Dalam beberapa tahun kemudian, tak lama dalam beberapa tahun kemudian, Nabi Isa AS datang semula ke kampung itu. Tapi kali ini Nabi Isa AS terkejut. Kenapa? Melihat keadaan kampung yang dahulunya hidup dalam keadaan aman damai, penduduknya, tanam-tanaman dan tumbuhan-tumbuhannya hidup subur, binatang-binatang ternakannya hidup dalam keadaan sehat dan baik. Tiba-tiba kampung itu telah hancur, telah binasa, telah menjadi seperti padang jarak, padang terkukur. Terkejut Nabi Isa alaihissalam. Lantas Nabi Isa alaihissalam bertanya kepada Allah mengenai hal demikian. Maka Allah berfirman kepada Nabi Isa alaihissalam, "Wahai Isa, dulu ada seorang laki-laki yang bermusafir datang ke kampung itu, meminum air kampung itu, dan mencuci mukanya. Kemudian air titisan mukanya itu jatuh ke tanah. Dengan sebab itulah Allah hancurkan bumi itu. Kerana laki-laki yang datang itu adalah laki-laki orang yang meninggalkan sembahyang." Subhanallah. Nampak tuan-tuan? Itu baru orang yang datang ke kampung itu dalam keadaan meninggalkan sembahyang. Bukan penduduk kampung itu. Bukan ahli-ahli qaryah kampung itu. Tetapi orang luar yang datang menggunakan air, dan air itu menitis ke bumi. Lantas Allah hancurkan kampung itu. Subhanallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nampak tuan-tuan? Itu di zaman Nabi Isa AS. Zaman kita ini berkat doa Nabi Muhammad SAW, iaitu Nabi kita, junjungan besar Nabi Muhammad, berdoa kepada Allah supaya jangan ditimpakan bala ataupun musibah yang besar-besar akibat perbuatan dosa umat ini terus mendadak begitu. Tangguhkanlah hingga hari kiamat. Maka berkat doa Nabi itu, maka Allah SWT kabulkan doa Nabi. Akhirnya berlaku sekarang di zaman kita ini, orang yang meninggalkan sembahyang dan juga orang yang berbuat maksiat besar-besaran, selepas mereka melakukan dosa, hanya begitu sahaja. Tidak ada bala dari Allah, tidak ada hukuman dari Allah kerana berkat doa Nabi kita.
Beruntung kita tuan-tuan kerana menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana umat ini dicemburui oleh umat-umat dahulu dan oleh para nabi dahulu. Jadi sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marilah kita jadikan diri kita selayaknya mungkin seperti apa yang dikehendaki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi umatnya. Seterusnya tuan-tuan, saya nak bacakan beberapa hadis tentang keburukan atau akibat orang yang meninggalkan sembahyang ini. Dalam hadis dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya bacakan terjemahannya. Kata Nabi bersabda, barang siapa yang meringan-ringankan sembahyang 5 waktu yang difardukan, ia akan disiksa atau diturunkan bala oleh Allah dengan 15 macam siksa. Dan bala iaitu 6 semasa hidupnya, 3 siksaan semasa hampir akan ajalnya, 3 siksaan di dalam kubur, dan 3 siksaan lagi di hari kiamat. Para sahabat bertanya, apakah siksaan yang diterima semasa di dunia, yakni semasa hidup? Maka jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu 6 siksaan semasa hidupnya bagi orang yang meninggalkan sembahyang ini. 6 siksaan ketika dia hidup. Yang pertama, hilang berkat umur, yaitu hidup dengan sia-sia sahaja, penuh dengan kekosongan. Hidup mewah pada zahirnya sahaja, kerana kemewahan itu hanya kurniaan dari Allah Subhanahu wa taala secara, kata ulama, istidraj. Yakni apa makna istidraj? Maknanya ialah kurniaan Allah tanpa redanya. Allah bagi dia rezeki tanpa reda. Kemudian kemewahan seperti itu tidak mendapat apa-apa penghargaan di sisi Allah Subhanahu wa taala kerana orang itu meninggalkan sembahyang. Itu yang pertama. Yang kedua, hilang keberkatan rezekinya, yaitu rezeki yang didapatinya itu terbuang dengan sia-sia tanpa mendapat sebarang manfaat daripadanya. Walaupun kekayaan rezekinya itu dihamburkan, dibagikan pada jalan-jalan kebajikan, tetapi segala amal kebajikannya tidak diterima oleh Allah. Allah tidak akan memberi sebarang ganjaran pahala ke atas amal kebajikannya, dan sebaliknya segala kekayaan rezekinya itu akan melaknatinya pula bagi mereka yang meninggalkan sembahyang. Kerana berdirinya amal itu di atas yang fardu. Sembahyang itu adalah fardu dan sembahyang itu adalah tiang agama seperti mana hadis yang saya baca tadi. Jadi kalau mereka meninggalkan sembahyang, bagaimana Allah nak terima amal mereka kerana mereka meninggalkan yang fardu? Kalau kita nisbahkan sembahyang itu sebagai rumah, contoh, saya bagi perumpamaan untuk mudah faham, maka sembahyang itu ibarat tiang rumah itu. Jika rumah tidak ada tiang, tidak ada tiang, maka rumah itu akan roboh. Cantik bagaimanapun rumah itu, indah bagaimanapun perhiasan di dalamnya, sia-sia sahaja. Kerana apa tuan-tuan? Kerana rumah itu bakal roboh sebab tidak ada tiang. Ini bagi tamsilan rumah yang bertiang lah. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, Allah akan menghilangkan atau meluputkan tanda sebagai orang soleh pada mukanya. Dihilangkan tanda sebagai orang soleh pada mukanya. Nampak mukanya tidak ada pun ternampak gambaran orang-orang saleh. Sentiasa sedih dan gelisah, muram durja, Walaupun kadang-kadang dia memakai makeup yang cantik, tetapi kalau dia meninggalkan sembahyang, di sisi Allah tidak ada nur di wajahnya. Itu yang ketiga. Yang keempat, dia tidak diakui sebagai orang Islam. Sebaliknya, orang yang meninggalkan sembahyang itu atau meringan-ringankannya dianggap sebagai golongan munafik. Subhanallah.
Dalam sebuah hadis lain, Nabi Muhammad SAW bersabda, bermula orang yang meninggalkan sembahyang itu tidaklah ia dari golongan Islam. Allah tidak menerima ketauhidan dan imannya, dan tidak ada faedah akan sedekahnya, puasanya, dan syahadatnya. Nabi SAW juga menegaskan bahawa orang yang meninggalkan sembahyang itu darahnya adalah halal bagi orang-orang Islam. Subhanallah, ya. Ini bukan kata saya, tuan-tuan. Ingat, ini kata hadis Nabi Muhammad SAW. Terimalah dengan hati yang terbuka. Ya, dirikanlah sembahyang. Itu yang keempat. Yang kelima, segala amal kebajikan yang dilakukan oleh orang yang meninggalkan sembahyang itu tidak akan mendapat pahala. Seperti mana saya sebut tadi, segala amal kebajikan tidak ada pahala bagi orang yang meninggalkan sembahyang. Sayang tuan-tuan, ya. Kalau tuan-tuan rajin bersedekah tetapi tuan-tuan tidak sembahyang, sayang tuan-tuan. Ini bukan kata saya, ini kata Nabi Muhammad SAW. Yang keenam, segala doa permohonannya kepada Allah akan tertolak atau tidak dikabulkan. Dia berdoa siang dan malam, tapi pada masa sama dia meninggalkan sembahyang. Maka doanya itu tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah tuan-tuan, dahsyat, ya. Kemudian bertanya lagi para sahabat, wahai Rasulullah, apakah pula seksa yang akan diterimanya sewaktu hampir akan ajalnya? Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah akan diterimanya, seksa akan diterimanya sewaktu hampir akan ajalnya? Maknanya ketika hendak dicabut rohnya oleh malaikatul maut. Maka jawab Nabi, ada 3 perkara. Yang pertama, orang yang meninggalkan sembahyang akan menemui ajalnya di dalam keadaan hina, yaitu rohnya akan dicabut oleh malaikatul maut dengan, maksudnya rohnya akan dicabut oleh malaikatul maut dengan disintak tanpa belas kasihan. Paham tak? Maksudnya dengan sembrono ataupun dalam keadaan kasar. Itu lebih tepat. Tidak lemah lembut, ya. Sinta hanggut begitu oleh malaikatul maut rohnya. Subhanallah. Orang yang meninggalkan sembahyang ini tanpa belas kasihan. Yang kedua, ia akan menemui ajalnya di dalam keadaan yang sangat lapar. Orang yang meninggalkan sembahyang ini besok, bila ia ingin dicabut nyawanya oleh malaikat, dia dalam keadaan yang sangat lapar, yaitu perutnya terasa lapar tetapi tidak berdaya untuk makan oleh kerana terlalu sakit dan pedihnya sewaktu roh akan berpisah dengan jasadnya. Kata ulama, roh itu yang tidak beramal ibadah itu, tidak menunaikan sembahyang itu, tidak pernah sujud di sejadah itu, maka ketika dicabut nyawanya, rohnya itu akan mencengkam jasadnya. Mencengkam jasad, tidak mau keluar daripada jasadnya. Roh itu tidak ingin berpisah daripada jasad badannya hingga ia mencengkam. Sebab ketika itulah malaikatul maut tarik dia dengan kuat, maka itu yang terasa sangat pedih. Subhanallah. Subhanallah, astagfirullahaladzim. Yang ketiga tuan-tuan, orang yang meninggalkan sembahyang ini ketika menemui ajalnya dalam keadaan yang tersangat dahaga. Tadi tersangat lapar, sekarang tersangat dahaga. Jika sekiranya seluruh air lautan di dunia ini diberi minum kepadanya sekalipun, tidak akan dapat menghilangkan dahaganya kerana terlalu sakit, pedih, bisa, dan panasnya sakaratul maut. Subhanallah wa astaghfirullahaladzim. Kemudian bertanya lagi para sahabat, wahai Rasulullah, apakah pula siksa yang diterimanya di dalam kubur? Maka jawab Nabi Muhammad SAW ada 3. Yang pertama, disempitkan, ya, disempitkan oleh Allah akan kuburnya. Tidak ada kelapangan baginya di dalam kubur. Bahkan ia akan dihimpit oleh kubur dengan himpitan yang menyebabkan berkecai dan remuk segala tulang belulangnya. Subhanallah. Yang kedua, kuburnya menjadi gelap gelita kerana tidak ada cahaya. Gelap tuan-tuan, gelap sangat. Sedangkan di atas muka bumi ini pun, kalau ketika waktu malam
elektrik mati, gelap. Nasib baik ada cahaya bulan dan bintang boleh menerangi bumi ini. Tetapi dalam kubur tidak ada langsung cahaya walaupun setitik. Itu menyebabkan kubur kita akan menjadi gelap gelita. Dan gelap gelita kubur ini berlaku kepada orang yang meninggalkan sembahyang. Subhanallah. Yang ketiga, kata Nabi, Allah memerintahkan beberapa malaikat yang akan menyiksanya terus-menerus di dalam kubur sehingga hari kiamat. Subhanallah. Seterusnya Rasulullah SAW menerangkan kepada para sahabatnya akan 3 jenis siksaan pada hari kiamat, yaitu semasa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, di padang mahsyar besok. Yang pertama, kata Nabi, orang yang meninggalkan sembahyang, lehernya akan diikat oleh malaikat penyiksa dengan rantai panjang yang dimasukkannya dari pinggang hingga tembus ke mulut serta diseret dan disentap-sentap, kemudian dilemparkan ke dalam jurang api neraka. Subhanallah. Allah berfirman dalam soal orang meninggalkan sembahyang dan lalai dalam sembahyang ini. Allah berfirman dalam surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Sadaqallahul azim. Maksudnya, celaka besar bagi orang-orang ahli sembahyang, yaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyang. Juga bagi orang-orang yang berkeadaan riak dalam ibadatnya. Dan orang-orang yang tidak memberi sedikit pertolongan kepada orang yang berhak mendapatkannya. Tuan-tuan, ayat Quran ini dalam surah Al-Ma'un ini menceritakan Allah akan bagi sebenarnya neraka, yaitu neraka wail, ya. Fawailul lil musallin, bagi orang yang sembahyang. Fawailul lil musallin, neraka wail lah dihadiahkan kepada orang yang sembahyang, diberi kepada orang sembahyang, yang mana mereka ini sembahyang dalam keadaan lalai. Tuan-tuan, ini orang yang sembahyang dalam keadaan lalai pun Allah bagi dia azab, yaitu neraka wail. Bagaimana pula orang yang langsung seumur hidupnya di atas muka bumi ini tidak pernah menunaikan sembahyang. Subhanallah. Dia akan menerima siksa dan azab yang amat dahsyat besok di akhirat kelak. Yang kedua, Allah tidak akan mengampunkan segala dosa orang yang meninggalkan sembahyang. Sebaliknya, ia akan mendapat azab dan siksa yang pedih. Yang ketiga, Allah tidak menaruh belas kasihan, tidak memberi rahmat kepada orang yang meninggalkan sembahyang. Allah tidak beri rahmat pada orang meninggalkan sembahyang di akhirat kelak. Sebab itu Nabi Muhammad SAW bersabda, bermula orang yang meninggalkan sembahyang padahal ia dalam keadaan sihat, maka Allah tidak akan memandang kepadanya dengan pandangan rahmat. Dan baginya kelak mendapat azab yang amat pedih, walaupun jika ia bertobat dari kelakuannya itu. Di akhirat, pintu tobat sudah tertutup. Kalau di akhirat barulah manusia itu ingin bertobat, pintu tobat sudah tertutup. Sebab itu semasa kita hidup di dunia ini, Allah masih kita memberi napas, masih memberi kita ruang dan peluang, maka ketika inilah isilah hidup kita ini dengan menunaikan sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, itulah sebahagian daripada hadis-hadis Nabi Muhammad SAW tentang perihnya, pedihnya, siksanya, azabnya, hukuman kepada orang yang meninggalkan sembahyang semasa hidup di atas muka bumi ini. Yang sebenarnya banyak lagi hadis-hadis Nabi tentang orang yang meninggalkan sembahyang ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya menyeru pada diri saya sendiri dan juga pada tuan-tuan, puan-puan sekalian yang tidak pernah menunaikan sembahyang ini. Tunaikanlah sembahyang. Kalau tidak tahu bacaannya, rukunnya, belajarlah. Carilah guru-guru yang terdekat tempat tuan-tuan belajar. Kerana apa tuan-tuan, seperti mana yang kita ceritakan tadi, siksanya amat pedih.
siksanya amat dahsyat, tuan-tuan. Memanglah di dunia ini kita tidak merasakan, tapi besok di alam kubur, sebelum hari kiamat, Allah sudah turunkan azab pada orang yang meninggalkan sembahyang. Karena pertama sekali yang akan ditanya besok di dalam kubur adalah sembahyang kita. Bagaimana kita nak menjawab kalau kita tidak menunaikan sembahyang? Subhanallah, tuan-tuan yang sekalian, apa yang diperkatakan tadi itu bukanlah daripada saya, tetapi daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita yang Allah turunkan wahyu, yang tidak akan berbohong walau sedikit. Kerana apa yang disampaikan oleh Nabi itu adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala juga. Jadi ambillah iktibar, renunglah diri kita sebelum kita menutup mata, tunaikanlah sembahyang. Sujudlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan mohon ampunlah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih dan Maha Penyayang, dan Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun kepada umatnya, pada hamba-hambanya, kepada hamba-hambanya yang ingin memohon pengampunan kepadanya. Sekian, wabihi wallahu alam. Yang benar itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah daripada hawa nafsu saya sendiri. Ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.